Jadi. Wow. Okay. Apakah perasaan anda? Hari ini kita akan kerut, marah pula. Tak fokus lah. Oh, sangat ni. Aku
persembahan mereka yang begitu menarik. So sekarang ni kita tengah tunggu peserta-peserta semua keluar sebab kita kena start event kita, iaitu photo gallery yang tak berapa nak menjadi sebab ramai sangat orang. Ki, saya tak tahu tu lelaki ke perempuan, Ikmah tu dia kata dia separuh tapi saya tak tahu lah. Sebab kita kena naik bilik secure ambil barang-barang. Seperti mana yang anda tahu, fakulti kita ni bahaya sikit. So, ya ke bahaya? Nampak muka ni kan fakulti bahaya. Dia cakap dia nak cakap dia nak apa ni, habis orang tu pergi.